Selamat sejahtera, nama saya Muhammad Hidayat Elvi bin Faizal. Nomor pendaftaran SO S04 SOP 24 F001. Ingin membentang tentang Hotel Recreation ujian amali 1. Terdapat isi kandungan dalam slide pembentangan saya. Apa yang ada dekat sini lah yang boleh ditengok. Yang pertama saya akan membentang tentang activity indoor dan outdoor. Yang pertama, maksud activity indoor itu ialah activity yang dilakukan di tempat yang tertutup dan tidak terdedah kepada cahaya matahari lah. Yang kedua, activity outdoor pula dilakukan di tempat yang terdedah matahari, macam di luar lah, buat di luar gitu. Next, di sini saya bagi 4 jenis activity indoor. Yang pertama, gimnasium. Gimnasium ini ialah tempat yang dilengkapi dengan barang-barang gym lah, macam misalnya treadmill, dumbbell, tempat yang untuk digunakan activity seperti angkat berat, latihan kardio dan senaman lain. Yang kedua pula ialah kids playroom, yang dimana tempat kanak-kanak bermain. Biasanya tempat ini dilengkapi dengan permainan dan alat activity yang sesuai dengan umur mereka. Bilik ini juga boleh ditemui di rumah, pusat penjagaan kanak-kanak, atau tempat hiburan, ataupun juga tempat beli belah. Yang ketiga ialah karaoke. Karaoke ini pula ialah tempat hiburan yang populer, mana orang boleh tempat bernyanyi selalu lagu-lagu kegemaran mereka. Tempat ini juga ada selalu di tempat pusat hiburan, restoran, atau rumah sendiri. Yang terakhir, squash. Squash adalah permainan yang dimainkan di dalam gelanggang tertutup oleh 2 pemain untuk permainan perseorangan, atau 4 pemain untuk permainan bergu. Pemain menggunakan raket untuk memukul bola kecil ke dinding hadapan gelanggang, dengan tujuan supaya bola tersebut memantul ke dinding belakang atau dinding sisi lawan tanpa dapat dikembalikan. Seterusnya, jenis-jenis activity outdoor pula ada 4 juga. Yang pertama, court game. Court game ini merujuk kepada kawasan khas yang digunakan untuk bermain berbagai jenis permainan. Court game merujuk kepada permainan yang dimainkan di atas permukaan yang ditetapkan seperti gelanggang ataupun padang, seperti badminton, bola jaring, bola tampar. Yang kedua, saya pilih parasailing. Parasailing adalah aktiviti rekreasi di mana seseorang terikat pada payung yang boleh nampak di sini, payung, dan terhubung pada bot yang bergerak di air. Aktiviti membolehkan peserta yang bot nih dia akan terbang lah. Yang ketiga, hiking. Hiking ini adalah aktiviti berjalan di laluan semula jadi seperti gunung, bukit, atau hutan dengan tujuan untuk menjelajahi alam semula jadi, menikmati pemandangan, dan mendapatkan senaman fisikal. Yang keempat pula ialah ATV, yaitu all terrain vehicle. Jenis kendaraan yang direka untuk digunakan untuk jalan yang tidak berturap, kawasan berbatu, lumpur, dan berpasir. Kendaraan ini biasanya mempunyai ciri-ciri khas seperti roda besar, suspension yang kuat ataupun lembut, dan kuasa engine yang tinggi. Seterusnya pula saya akan membentangkan tentang skop tugas jabatan rekreasi. Terdapat 4 personal trainer. Yang pertama ialah personal trainer, gym instructor, recreation attendant, dan juga pool attendant. Personal trainer ini ialah seorang profesional dalam bidang kecergasan ataupun yang yang orang pergi gym lah, yang jaga badan gitu. Maksud gym instructor ini pula ialah pengajar gym adalah seorang profesional yang bertanggung jawab untuk memantau dan membimbing anggota gym dalam melakukan latihan fisikal. Yang ketiga pula, recreation attendant atau penjaga rekreasi ialah seorang profesional yang mengurus dan menyelenggara kawasan rekreasi seperti taman, pusat rekreasi, dalam kolam renang, atau kemudahan sukan yang lain-lain. Dan terakhir ialah pool attendant atau penjaga kolam renang, ialah seorang profesional yang bertanggung jawab untuk memastikan keselamatan dan keselesaan pengunjung di kawasan kolam renang. Di sini yang pertama adalah tanggung jawab personal trainer. Tanggung jawab personal trainer ini
boleh memberikan sokongan dan motivasi kepada pelanggan lah yang datang. Yang kedua, sentiasa melihat dan memantau pengunjung bagi mengelakkan kecederaan. Ketiga, mengajar pengunjung untuk menggunakan teknik yang betul semasa dalam gym. Yang keempat, mengajar pengunjung yang telah membuat temu janji secara bersendiri atau personal, secara face to face lah. Ini cuma lebih pada yang dia kena kode sudah oleh orang tuh. Oke. Yang kedua ya pula ya tanggung jawab gym instructor. Tanggung jawab dia nih mengajar tentang penggunaan alat yang ada di gym tuh. Semua alat diajar, semua dia tahu. Boleh mengajar semua orang, dia boleh ajar semua orang dalam tuh. Dia tidak macam tadi tuh personal trainer tuh dia belajar satu orang ya. Yang ketiga pula nih dia dapat memberitahu peralatan manakah yang sesuai untuk activity yang dilakukan. Yang semasa activity itu yang dilakukan apa barang yang untuk dipakai. Oke, seterusnya pula tanggung jawab recreation attendant. Tanggung jawab ini ialah mengawasi kawasan rekreasi untuk memastikan pengunjung mematuhi peraturan dan menjalankan activity dengan selamat. Selain itu dia juga mempunyai kemahiran yang banyak tentang tempat rekreasi yang lain. Sebab dia ini bukan jaga satu tempat, dia semua tempat dia jaga. Kolam, kolam, gym, semua dia jaga nih. Yang terakhir pula menguruskan activity yang berada di hotel. Oke. Yang terakhir ialah tanggung jawab pool attendant. Yang pertama dia jaga persekitaran dan keselamatan pengunjung di kawasan kolam. Yang kedua pula mengurus dan menyelenggara kolam renang, termasuk membersihkan kolam tuh. Ya kalau kotor macam mana juga kan orang mau mandi sana. Dan mengurus sistem penapisan dan membaiki sebarang kerusakan kecil dalam kolam tuh. Yang terakhir memberikan maklumat kepada pengunjung mengenai peraturan kolam, jadwal activity dan kemudian yang tersedia di kolam tulang. Oke. Seterusnya saya akan menerangkan tentang kemudahan spa di hotel. Terdapat 3 kemudahan spa di hotel. Yang pertama reception, kedua treatment area, dan ketiga changing area. Oke. Fungsi-fungsi 3 benda nih, yang pertama reception ialah merujuk kepada tempat di mana pengunjung atau pelanggan pertama kali tiba dan berurusan dengan staf untuk mendapatkan bantuan atau maklumat. Biasanya reception nih dia berada di depan pintu utama hotel tuh lah, macam masuk dia terus boleh nampak secara counter tuh. Tempat ini digunakan untuk memerlukan untuk selalu orang buat pendaftaran kah, pertanyaan kah gitu. Yang kedua changing area nih, tempat di mana pelanggan menukar pakaian atau menyimpan pakaian. Terdapat beberapa perlengkapan seperti loker, cermin, dan tempat duduk untuk bilik inilah. Yang terakhir treatment area, biasanya direka untuk memberikan keselesaan dan privasi kepada individu yang menerima rawatan, serta dilengkapi dengan peralatan dan bahan yang diperlukan untuk prosedur tersebut. Oke, seterusnya package yang tersedia atau disediakan di spa. Yang pertama manicure, perawatan kuku tangan seperti pemotongan kuku, penjagaan kulit tangan, serta mewarnakan kuku lah, orang selalu bikin warna sana. Pedicure pula maksudnya perawatan kuku kaki yang melibatkan pemotongan kuku juga, serta pencucian kaki. Selain itu juga penjagaan kulit kaki. Dan terdapat juga sauna di sana, merujuk kepada bilik atau ruang yang dipanaskan dengan suhu tinggi untuk tujuan relaksasi dan kesehatan. Di dalam sauna suhu biasanya mencapai antara 70 derajat Celcius hingga 100 derajat Celcius. Yang keempat pula massage treatment, merujuk kepada berbagai jenis perawatan yang melibatkan teknik-teknik mengurut untuk tujuan melegakan ketegangan otot dan meningkatkan peredaran darah. Yang terakhir jacuzzi, adalah jenis kolam yang kecil ya, untuk memberikan urutan lembut dan santai. Orang masuk dalam tuh dia santai ya lah. Sebab dia pun kecil ya kan, untuk berenang apa semua. Biasanya digunakan untuk bersantai dan meredakan ketegangan otot dengan air panas yang ada dalam tuh. Oke, yang terakhir nih terdapat beberapa pemakaian semasa berekreasi. Ini untuk lelaki punya, dan bawah nih
untuk perempuan punya. Sekian, terima kasih.